kasih Tan Sri Speaker. Soalan saya nombor dua dan saya minta Menteri Wilayah Persekutuan menyatakan punca kejadian banjir kilat yang berlaku di 9 buah jalan sekitar Kuala Lumpur pada 14 Mac 2017 sehingga mengakibatkan kesesakan lalu lintas dan apakah status naik taraf pembesaran longkang bagi menampung air hujan sekiranya berlaku hujan lebat di Kuala Lumpur. Mohon jawab dengan terperinci. Terima kasih. Teman-teman ahli yang berhormat, Lembah Pantai, Kementerian Wilayah Persekutuan melalui Dewan Mendayu Kuala Lumpur telah mengenal pasti kejadian banjir kilat di 9 buah jalan di Kuala Lumpur pada 14 Mac 2017 tempoh hari berpunca daripada 4 sebab seperti berikut. Yang pertama, intensi hujan yang tinggi di mana bacaan pada tolok hujan di Lebuh Pasar pada hari kejadian mencatatkan keamatan hujan sebanyak 50 mm. Pemulaman hari yang berhormat, juga longkang-longkang sedia ada di Kuala Lumpur direka bentuk untuk menampung keamatan hujan sebanyak 50 mm. Namun begitu, dengan fakta, masa dan persekitaran, kapasiti untuk menampung hujan akan berkurangan disebabkan fakta keuzuran longkang tersebut. Kedua, saluran keluar air dari jalan ke longkang terhalang oleh mendapan pasir dan sampah di tepi jalan. Ketiga, saluran air keluar atau outlet pipe dengan izin dari jalan ke longkang tidak mencukupi. Dan keempat, terdapat kelodak hakisan tanah disebabkan kerja-kerja pembangunan tanah. Dalam hal ini, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur telah mengenal pasti lokasi-lokasi yang kerap berlaku air bertakung di atas jalan semasa hujan lebat dan sedang menyediakan cadangan-cadangan untuk mengatasinya. Tuan Yang Berhormat, untuk maklumat ahli yang berhormat, Lembah Pantai bagi lokasi Jalan Ampang dan Jalan Sultan Ismail, cadangan untuk menjalankan kerja-kerja untuk menaik taraf longkang akan dilaksanakan tidak lama lagi di mana kontraktor bagi kerja-kerja penaik tarafan tersebut telah pun dilantik oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Bagi mengenal pasti masalah banjir kilat di Jalan Pantai Baru pula, kerja-kerja akan dilaksanakan bersekali dengan kerja-kerja menaik taraf kolam takungan banjir Universiti Melaya di mana proses tender sedang berjalan pada ketika ini. Cadangan penaikan taraf di lokasi-lokasi lain sedang dalam penyediaan reka bentuk dan dokumen tawaran. Tuan Yang Dipertua, pada umumnya kejadian banjir kilat yang berlaku di Kuala Lumpur pada 14 Mac 2017 tidak menyebabkan jalan perlu ditutup. Kenderaan masih boleh melalui walaupun agak perlahan kerana kelazimannya banjir kilat akan surut dalam masa yang singkat. Terima kasih. Ya, Mak Pantai. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Mbak Menteri. Saya ucap terima kasih atas jawapan walaupun sebenarnya pengumuman tentang penaik tarafan di Universiti Melaya dan Jalan Pantai Baru itu diumum oleh Timbalan Yang Berhormat tahun lepas. Jadi persoalan saya, antara sebab-sebab yang diperincikan ya, yang mengakibatkan banjir kilat sudah pun diberikan sebelumnya, tapi kita masih lagi menyaksikan fenomena ini terus berlaku. DBKL telah memperuntukkan selama 3 tahun ini antara 2015 hingga 2017 sebanyak 600 lebih juta ringgit untuk penaik tarafan. Apakah yang boleh kita harapkan setelah melihat kesemua pengumuman ini dibuat tapi pelaksanaan itu belum cukup mencukupi? Mohon jawapan Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat daripada Lembah Pantai. Untuk maklumat Yang Berhormat, kerja-kerja ini dilaksanakan telah pun ditenderkan ataupun dikenal pasti pemasaran-pemasaran dalam kawasan-kawasan yang telah Yang Berhormat sebutkan tadi. Dia mengambil masa kerana urusan kita tender dan juga urusan kita membuat kajian. Dan untuk maklumat ahli Yang Berhormat juga, Yang Berhormat mesti faham, ahli Yang Berhormat mesti faham bahawa Kuala Lumpur ini sebuah bandaraya yang masih sedang membangun. Dan fakta-fakta kenaikan air ini kadangkala dia berbeda-beda dalam satu kawasan ke satu kawasan lain. Kerana ketika itu kita bangunkan tempat ini dan tempat ini telah pun selesai dalam segi penaikan taraf dan sebagainya, dan banjir ini beralih kepada tempat lain. Jadi beri peluang kepada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan untuk maklumat Yang Berhormat, percayalah bahawa apa yang telah dijawab, yang diberi oleh atau jawapan
telah diberi oleh timbalan saya, khususannya di Lembah Pantai itu sendiri. Masalahnya bukan masalah di Bandaraya, tetapi masalahnya di Universiti Melayu sendiri, kerana takungan di Universiti Melayu itu tidak dapat menampung hujan yang turun yang begitu deras dan sebagainya. Jadi kita sendiri telah berbincang dengan pihak Universiti Melayu untuk menyelesaikan dan membantu mereka untuk mendalamkan kolam mereka dan juga menaik taraf kolam tersebut dengan perbelanjaan daripada Dewan Bandaraya untuk memastikan bahawa air-air tidak lagi naik di jalan tersebut. Terima kasih. Sila, sekejap.